Okey, kemudahan pemisah lalu lintas atau rubber separator dipasang kerana ia didapati berkesan di negara-negara maju seperti Amerika, Denmark dan Belanda, yang mana ia mengurangkan kadar kemalangan. Menurut Datuk Bandar Kuala Lumpur, Tan Sri Muhammad Amin Nordin Abdul Aziz, kemudahan itu juga bertujuan bagi kawal motosikal atau kereta untuk masuk ke laluan basikal sekaligus melindungi pengguna basikal. Beliau yang memberi maklum balas ketika dihubungi Astro Awani mahu masyarakat menukar mentaliti mengenai kemudahan yang diberikan dan perlu lebih berdisiplin ketika di jalan raya. Jika pengguna jalan raya tidak berhati-hati, apa jua kemudahan pasti ada risiko yang menanti. Bagaimanapun, tinjauan Awani mendapati rata-rata berpendapat kemudahan itu perlu lebih disesuaikan dengan keadaan ibu kota memandangkan lebih banyak pengguna motosikal dari basikal. Oh, yang ni lagi bahaya, tinggi. Ah, kalau ikutkan tak sesuai kat Malaysia sebab dalam KL ni banyak orang pakai motor. Jadi jalan pun sempit. Jadi macam tak sesuai sangatlah kalau benda yang ada benda objek di atas jalan ni. Yang sesuainya macam mana? Kalau yang macam sesuai mungkin macam cat lebih tinggi sikit atau okey lagi lah. Yang lebih jelas kan macam warna putih ke kan. Yang macam benda yang tu warna hitam kalau malam memang tak berpasan sangatlah. Yang itu luar negara nak bezakan kalau kat sini tak okey kan. Sebab dalam tahun ni pusat bandar ni memang banyak lah motor kan. Memang tak boleh pasang kan. Kalau macam dia nak pasang boleh lepas habis function macam basikal tu cabut lah. Kalau macam ada function lumba basikal tu apa semua pasang boleh lah sekejap kan. Kalau macam dia biarkan macam tu berapa lama, payah agak. Nanti lagi ramai yang babik kemalangan. Walaupun kemudahan ini dilihat sangat praktikal di luar negara, namun masih ramai berpendapat bahawa DBKL perlu mencari material alternatif bagi memastikan pemisah lalu lintas ini selamat untuk pengguna motosikal dan dalam masa yang sama dapat melindungi keselamatan pengguna basikal. Aziati Ahmad, Astro Awani. Sementara itu, pengarah eksekutif pengurusan projek DBKL, Datuk Mahadi Cik Ngah berkata pemisah laluan basikal dan laluan kenderaan rubber separator yang dibuka akan diguna semula sebagai penahan parkir. Jadi, option lain adalah kita kena explore lah. Lagipun yang kita pasang itu tidaklah banyak sangat. Selain daripada itu, separator ini juga boleh digunakan di tempat-tempat yang lain sebab ia juga boleh dijadikan stopper kepada kenderaan atau tayar kenderaan semasa di kawasan-kawasan parking supaya kereta tadi kalau dia terlebih pun stopper ni will stop tayar mereka daripada terkena structure ataupun dinding di belakang lah. Tambahnya, DBKL akan memasang pemisah jenis flexible barrier bagi menggantikan pemisah lalu lintas yang sebelum ini. Laluan basikal fasa pertama itu disediakan DBKL sebagai alternatif kepada orang ramai yang memilih untuk berbasikal ke pusat bandar. Fasa pertama bermula dari ibu pejabat DBKL di Jalan Raja Laut, Jalan Sultan Ismail hingga ke pusat konvensyen Kuala Lumpur KLCC dan berpatah balik ke Jalan Sultan Ismail melalui Medan Pasar dan Dataran Merdeka.